Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja Wa usalli wa sallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara Dr. Muhammad TKM Saudara Amir Hamzah MK2 KSN Peguam Negara Peguam Negara ada apa sih? Oh, oh. oh Saya Fadlina Sidik Menteri Pendidikan Yang baru menang Ahli Lembaga Pengarah UNESCO Dunia Dengan undi tertinggi Malaysia catat undi tertinggi Alhamdulillah Tansi Rashid Hussein hmm, ini pengurusi projek ini dan uh, mufti saya bersama dan rakan-rakan semua Tok Guru, Tok Guru pun ada Tok Guru Jamil pun ada rakan-rakan uh, yang saya muliakan Alhamdulillah hari ini saya ialah bersyukur kita bersyukur tiap masa tapi hari ini saya gembira lebih sikit kerana projek Masjid Madani ini saya idamkan lama tahun dan semasa berehat di Istana Hinggap Sungai buruh saya juga fikir bagaimana nak ada satu mercu tanda yang indah satu masjid yang ya untuk diimarahkan tapi yang berfungsi sepenuhnya ya. dengan ya, tempat salatnya, perpustakaannya, dewannya ya dan kemudahan-kemudahan asasnya perumahan dan sebagainya yang agak lengkap Alhamdulillah keadaan mengizinkan terima kasih kepada uh, TKM 1 dan Majlis Agama Islam Negeri dan Kerajaan Negeri Ketua Menteri Chow Kwon Yau yang menyegerakan uh, pengambil alih tanah 5.3 ekar dan tempat yang sangat strategik Dan uh, saya bercita-cita adakan masjid ini dan di antara masjid yang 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 berfungsi dan indah termasuk Masjid Senayan yang dibina atas uh, usaha Tansi Usin tak dia pegang RHB Bank lah jangan dia tak ada bank lah nama dia ada jadilah dan um, saya panggil dia saya minta dia pengusikan itu maklumat rakan-rakan di sini, di Pauh dan di Pulau Pinang saya nak sebut di sini selain daripada tanah pembangunan projek ini mahal sedikit kerana yang merancang itu Tan Sri Rashid dia bukan kerti uh, kos dia, kos dia itu masalah kementerian kewangan tetapi Alhamdulillah dengan persahabatan saya beberapa rakan-rakan di luar negara dan dalam negara setakat ini kos itu mencecah 7.5 juta ringgit ya dan tanpa dana kerajaan ya. setengah rakan-rakan saya dari luar negara dan setengah rakan-rakan di sini kalau tak cukup saya buat permohonan ke Surami Hamzah tapi setakat ini saya cuba supaya projek ini selain dari tanah tidak memerlukan dana kerajaan tapi dana syarikat syarikat Islam tempatan dan derakakan muslim luar negara. 75 juta dan sekitar 45 juta itu disimpan sebagai suatu tabung amanah menyelenggara masjid dan memastikan uh, kegiatan masjid itu tidak terbeban dengan kos Karyah nanti diminta untuk ya, Memanfaatkan mem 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 kemudahan dan memberikan sumbangan setimpal Karena masjid Seperti mana yang tadi di dalam video Koreografer dan direkturnya Rashid Usin Saya, tak, saya baru tengok Dia kita berteraskan Ayat Al-Quran Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata walam yakhsha illa Allah fa asaa ulaika ayakununa minal muhtadin sadaqallahu alazim de syah jamil lah eh? ni nak baca Quran syih-syih ada susah Ustaz Zubri ya boleh ya saya mengaji sekolah orang putih jadi kalau tak satu peratus itu 90 jadilah baik tapi apa dia maknanya membina membangunkan masjid itu tugas semua memakmurkan masjid sesungguhnya memakmurkan masjid itu diseruan umum kepada kita tanggungjawab kita dan kalau ikut daripada zaman Rasulullah SAW setelah Haji, terhijratun Nabi Muhammad SAW dari Makkahul Mukarramah ke Yathrib Madinah al Munawwarah masjid itu jadi asas ya. jadi membangun membina masjid itu suatu tanggungjawab masjid itu asas seperti yang kita tahu peringatan kepada kita dia datang Rashid, dia datang kuasa kepada saya semua masjid itu juga boleh menjadi kekuatan unggul untuk membina umat dan juga boleh meruntuhkan ini daripada nasa Al-Quran la masjidun usisa ala taqwa masjid diasaskan kerana ketakwaan kepada Allah SWT atau pernah berlaku duraran wa kufran jadi kita boleh pilih Tentunya kita pilih La masjidun Usisa ala taqwa Kupasan nanti Ustaz Sobri dan sebagainya dalam kuliah Guna tajuk ni sikit lah nah. Baik Tanggung tujuannya situ ya Selepas Bebenakan masjid ya untuk apa man amana wal yaumil akhir terikat dengan keimanan kepada Allah Taala tentunya tanggungjawab saya mengingatkan kita bahawa bukan gedungnya harus ditandai dengan kemegahan dan keindahan tetapi kerana kita berupaya ada pengaruh ada dana ada kekuatan ada tanah ya, kita menafaatkan supaya jadi gedung yang dimuliakan tapi kita juga ingat masjid yang usis ala taqwa itu sangat sederhana, sangat basic. Ya, sebab itu tidak terikat dari man amana wal yaumil akhir. Ya, untuk mengikat diri kita meneguhkan keimanan kepada Allah SWT wa salat untuk menyempurnakan salat. Ini niat pada awal untuk jamaah. Sebab tu saya beritahu kepada Tuan Sri Rashid Saya kata mula dalam sekitar 3,300 orang Tapi dia dah naik sampai 5,300 Dia pada dulu dia banker Jadi ma'i marahkan masjid Man amana billah wal yaumil akhir Keyakinan kita Wa qamas salah Wa atas Ini selalu saya tegaskan Bagaimana Syekh Yusuf al khardawi dalam mengupas Ayat-ayat Quran Kerana sering Dikaitkan Disambung Tentang Aqamah Salah Wa atas Zakah Salat dan Zakat ya. Kerana ada tanggungjawab Habibin Allah Wa Habibin nas Ada tanggungjawab yang terkait dengan Keteguhan kepada Allah Dan juga kepada kemanusia Dan ini Zakat Institusi itu penting Dan Zakat itu kerana Pertimbangan perasaan kemiskinan Ya. dan sebab itu kalau dalam dasar ekonomi madani ini soal kemiskinan tegar tu saya kata tak boleh tolak ansur. Tiap tahun ada jumlah selesaikan. Dia naik lagi tak apa. Tetapi jumlah tu kian berkurangan. Kemudian barulah kita ambil gulungan miskin yang lain. Kerana masjid itu juga dikaitkan dengan zakat. Yang harus memberikan pertimbangan penyelesaian khusus terhadap masalah kemiskinan tegar dan uh, ini yang yang pernah dikupas oleh Yusuf al Khardawi yang saya cuba popularkan apa kata dia dia kata soal zakat ini kadang-kadang kita anggap sebagai satu ritual biasa bayar zakat tapi lupa bahawa institusi negara itu tertegak dengan institusi zakat dan dasar ekonomi yang mesti menyelesaikan masalah rakyat yang tersisih, terbiar, terpinggir, yang termiskin. Ya. Dan uh, sebegitu pentingnya soal zakat dari konteks kemiskinan rakyat, tanggungjawab sosial, kata manusia yang daif, dan fukhara wal masakin ini, sehingga di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu itu sanggup istihar perang terhadap golongan yang engkar membara zakat ya, kata dia hab al-faq perang atas soal kemiskinan. dan ini kita baca sebagai sejarah tapi sebenarnya kita lihat dalam sejarah manusia daripada zaman Empire China kepada Arab kepada India kepada Amerika Latin Amerika mana ada maharaja yang perang untuk bela nasib orang miskin dia perang untuk dapat harta perang untuk menakluki kawasan perang untuk kerana marah minang meminang puteri diraja tak diterima hatinya luka lara duka lara maka perang tapi inilah kali pertama katanya buat pertama kali dalam sejarah peperangan diistiharkan untuk membela nasib rakyat fukara yang mis paling miskin. Kerana melalui institusi zakat. Dan ini dikaitkan dengan mendirikan masjid. Wa adaz zakah. Kerana kalau ini ada aman amana billah wal yaumil akhir wa akhama salah wa adaz zakah. Walam yakshailallah. Maka tidak ada gentar. Biasa simpang siur sepak terajang dalam politik dalam serangan itu biasa asalkan kita jelas matlamat kita teguh dengan pendirian kita dan bertindak dengan keyakinan kita dan tidak harus gentar jadi mudah-mudahan masjid madani ini dan ada kaitan dengan madani ini madani <tuh> kerana madani ini beda sikit dengan konsep kose pembangunan negara semua negara di dunia bercakap soal pembangunan semua bicara soal kemampanan tetapi kita menekankan soal nilai soal ihsan soal akhlak termasuk dalam artificial intelligence ya. dalam AI itu tak boleh masjid bukan guna AI sekarang ni ya. sekolah-sekolah agama bila saya bantu di Kelantan, di Kedah saya kata teks asal nak guna, teks-teks lama dalam Ahya'ul-Muddin, al Al-Ghazali itu niat Musalli, Daud uh, Fatani, itu saya tidak jadi masalah, tidak ganggu silakan, tapi saya kata kena tambah dalam soal digital dalam AI, kalau tidak kita akan tewas, kalah dalam serangan baru ini Dulu dalam penjajahan dia serang dia takluk negara. Dia tawan golongan elit politik, dia kuasai ekonomi, dia kuasai pendidikan, dia cuma tak mampu tembus pondok dan pesantren. Pondok menjadi benteng pertahanan iman dan roh perjuangan rakyat. Itu dikata kita pertahankan. Zabir Pondok masa itu ditanam roh jihad perjuangan pertahankan ini benteng terkuat dan terakhir umat di pesantren di Indonesia pondok-pondok di Malaysia benteng supaya umat itu tidak Selalu hilang keyakinan dan menjadi menjadikan Barat itu kiblat mereka bahasa dia enggak bahasa asing lebih hebat budaya budaya asing lebih hebat kerana sudah hilang keyakinannya eh, pondok menjadi benteng sekarang kalau pondok mau menjadi benteng serangan baru ini serangan teknologi senaran fikrah istiamar ruhi wa fikri kata Syekh Muhammad Al-Ghazali penjajahan itu bukan lagi penjajahan kuasa dia punya pemikiran dan jiwa sebab itu umat ini harus bersatu berpakat tingkatkan kefahaman dia agama dan teknologi baru sebab itu saya dalam bentuk bantuan kena bantuan pondok ni sekolah-sekolah agama rakyat dihapuskan pada tahun 2003 ha, masa pemimpin mereka sekarang lah ha, dewa-dewa kan tu pemimpin besar mereka itu batalkan peruntukan untuk sekolah agama rakyat saya ambil ni 22 2022, 2022. Saya kembalikan. Bukan sekadar kembalikan, tingkatkan lagi bantuan pilih sekolah-sekolah sekolah, -sekolah, -sekolah ini. Ha. Yang tu dia tak sebut. Dan macam-macam saya kena maki hari. Turun-turun. Eh, ini turun-turun orang lain nak turun ni. Tak apa tak apa tak apa kita sama masjid. Ini. Jadi saya nak tegaskan di sini kalau benting pertahanan umat itu mau kekal jadi benteng pertahanan dia mesti kuasai teknologi baru tidak tinggal asasnya kitab-kitabnya ya akidah akhlak ibadahnya tetapi dia tambah dengan penguasaan itu sama tentu lebih arif bab ini dan kita tegaskan dalam bantuan-bantuan kita mesti ke arah itu jadi anak-anak kita sebab itu sekolah-sekolah agama mahat tahfiz sekarang ini kita juga beri dia peluang sudah hafiz Huf, jadi hufaz dia boleh ambil tibet dan tibet itu diberi ruang sehingga ke universiti dan sekarang ini ada juru terbang dari mahat tahfiz yang telah dilatih masuk ke universiti dan jadi juru terbang kita mau begitu kerana tidak semua orang lulusan mahat tahfiz akan mampu jadi imam ataupun uh, dalam ceramah-ceramah atau tazkirah saja. Perlu itu tetapi harus ditambah. Ini rancangan kerajaan Madani sekarang. Saya tekankan ini Kadang-kadang tak sampai Yang sampai di ruang-ruang ceramah politik ini, ah uh, PMX dia cukai orang miskin, tak cukai orang kaya. dan siapa dia ni? Belajar ekonomi di mana? Ni pernah tanpa saya dengar macam tu juga cukai bila yang saya cukai orang miskin tak cukai orang kaya elektrik cukai orang kaya 15 peratus 85 peratus tak kena diesel cukai orang kaya yang bawah tidak petrol 95 kita turunkan bagi semua tapi yang dibawa itu cukai ini kita buat perjanjian perdagangan dengan Amerika Syarikat serah negara daripada mereka kita jadi takluk Amerika. Ni, kalau takluk Amerika saya buat perjanjian itu hari Ahad dengan Donald Trump, Presiden Amerika. Hari Isnin kita buat perjanjian dengan negara China. Perdana Menteri Premier Li Qiang negara China. Bulan ini saya akan pergi G20 di Afrika atas undangan Cyril Ramaphosa, Presiden Afrika Selatan. Presiden Donald Trump kata dia melarang mana-mana pegawai Amerika hadir ke G20 kita tak ikut kerana Malaysia negara berdeka dan berdaulat berkawan semua ya yeah. dan kalau tanya sebab apa kita berunding dengan Amerika sebab kita berunding dengan semua kita setuju dengan Amerika semua tidak dalam per per pertemuan saya dengan Presiden Donald Trump Ya Allah betul lah saya buat begitu sikit Amboi Kena maki tengah bakui Yang apa curi bilion-bilion tu tak apa ha? Yang ambil bilion-bilion saya ambil tindakan ni Ada satu sokongan mentara Ada dengar ceramah Setuju dengan PMX Ambil tindakan Kepada perempuan-perempuan curi duit negara ini Pulang balik pada rakyat Kirim bantuan itu untuk bangunkan masjid dan sekolah-sekolah agama Ada dengar? Tak ada dengar tak ada Saya tidak fikir Ada keikhlasan Bicarakan itu Hanya Kebencian Kerana parti berbeda Hanya kebencian Dan Merendah-rendahkan Apa sudah ingat Saya setelah lin, Hirup Pikuk hidup saya Dan Terita keluarga Masuk keluar penjara Dan keluar Untuk fikir Nak dapat duit Dan nak jadi berkakas kepada Amerika Syarikat kamu salah orang. Kita bercakap dengan presiden Amerika. Memang dia negara besar. Tentera terkuat di dunia. Ekonomi paling di dunia. Tapi bicara bandingkan pembicaraan saya dengan mana-mana lawatan dia ke mana-mana dunia. Semua yes presiden, ya yes, presiden. Saya terima kasih Mr. presiden. You tolong selesaikan masalah fasa pertama Gaza. Tapi presiden, penyelesaian dia itu menyepazir menyeluruh. Comprehensive solution mana ada pemimpin yang berdepan dengan Trump mengatakan Presiden penyelesaian adalah komprehensif solution untuk ikhtiraf Gaza dan Palestin. Ya tak setuju tak apa tapi meremehkan seolah kita tidak langsung lakukan apa-apa saya tidak setuju cara begitu sepatutnya bagi sokongan bagi galakan saya so, ingat saya berani sangat kita negara kecil dia hantar kapal perang sekali ranap kita tapi saya mesti suarakan apa yang benar. Tapi dengan hikmah, dengan bijaksana, biar dia dengar. Bukan cara tertutup dua orang dalam kereta dia, kereta dia pun nama beast, haiwan. Tu pelik juga. Kereta ada macam tank, dia ajak masuk kereta dia. Ya. Okey, dia kata orang mana tahu dia cakap. Tapi di depan, masa perundingan penyelesaian perdagangan mana bagi teguran oh ya tapi betul yang ini buat yang ini tak buat lagi yang ini tak kenal lagi saya boleh terima tetapi janganlah menafikan kerana kita sedai upaya semua gaji naik gaji menteri potong 20% dan saya tak ambil gaji sebab saya kata gaji allowance parliament cukup saya nak bagi nak tunjuk kepada rakyat bahawa tak semua orang jadi menteri kewangan tu mesti kaya. Ada harta London, ada harta berbilion-bilion. Sekarang bila kita nak bina nak nak rampai balik, ada lagi pertahan. Ni politik agama apa macam tu? Bukan kita nak ambil uang, hak orang. Kita nak ambil wang yang dirampas. Bukan dari mana? Saya tak bantu ni. Wang dari mana? Tirih, rugi, rasuah. Kita takak Islam pada negara Tapi yang ni semua kena diam Berapa yang kita dah rampas balik Selamatkan wang negara Dalam 2 tahun ini 23, 24 15.5 Bilion ringgit Penyeludupan Kilang-kilang haram Orang tak bayar cukai Yang wang rasuah Yang kita rampas Berapa? 15.5 bilion ringgit apa untuk saya sakau dah untuk balik kepada rakyat sebab itu negara walaupun hutang tinggi sebelum sebelum ini kita cuba turunkan saudara-saudari kita diajar saya hanya pelajar masih belajar apalagi kalau dalam Islam Ya. itu diajar untuk cari kebenaran untuk menilai untuk ada hikmah dalam dakwah pun wal ma'uzatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan itu yang sedia aja tegur ya kerana ad dinun nasihat betul tetapi carilah fakta dan kebenaran hari ini Tanzi Rashid dengan bimbang masjid ini kita nak jalankan sebagai upaya dan uh, belum memang belum cukup 75 juta itu tapi saya kata kepada boleh kita selesaikan kerana 42 juta itu dari sumbangan kawan-kawan di luar negara saya tak sebut nama mereka kerana mereka tak bagi laluan lagi untuk sebut kalau mungkin kemudian dia setuju boleh saya sebut yang 30 juta lagi itu dalam negara kalau kurang mungkin saya ambil wang kajian sedikit kalau perlu pesakan ini saya fikir memadailah kerjasama kajian negeri dengan kajian persekutuan mengambil tanah semua kelulusan segera tindakan segera pembangunan segera dan saya tidak akan tolak ansur apa-apa kelemahan dan kelewatan membina masjid agung masjid madani di Permatang Pauh ini semoga Allah SWT memberkati usaha kita terima kasih terutamanya kepada rakan-rakan yang menjayakan Sri Rashid kerana dia jadi dia bagi seluruh jiwa raga dia untuk keindahan masjid ini uh, kalau tanya saya selesai 40 juta aja dia ambil Tanzir Rashid dia naik sampai 75 juta uh, silap saya lah nak cari orang hebat-hebat jadi pengusi tu jadinya tapi kalau kita tengok sini mereka sini bentuk falsafahnya kemudahannya alhamdulillah ini satu petanda yang baik yang membanggakan kita di Permatang Pauh dan di Pulau Pinang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.